停火！哎，停个包啊！停个包啊！Jalan, ambil kawan. Tambah hujan petik. Jom. Tambah hujan petik. Nanti cik marah apa tak tahu. Ha. Jom jalan. Jalan lagi. Tengok bawah. Tunggu jatuh macam mana. Ha, jalan sini. Sok lorong. Cepat. Masih. Di jumpa rumah kita, cuman. Lagi. Ha, sini rumah kita. Ketuk. Tolak.
caught in the crossfire.